Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Walaupun telah lama berpisah, pelakon dan penyanyi Era Fazira, 47 tahun, tetap tidak mengenepikan bekas suami mengenai sebarang kebajikan dan keputusan mengenai anak tunggal mereka, Engku Alisha, 11 tahun. Buktinya, mengenai kerjaya seni termasuklah berlakon iklan yang ditawarkan kepada Engku Alisha, Era atau nama sebenarnya, Fazira Wan Cek berkata dia kena terlebih dulu berbincang dengan bekas suami bagi mendapatkan kata sepakat seterusnya, lampu hijau, sebagai kebenaran. Permintaan tawaran untuk Alisha beraksi di hadapan kamera memang ada saja diterima, ada yang berminat nak dia muncul buat iklan, tapi, saya tak boleh buat keputusan itu sendiri tanpa berbincang dan mendapat lampu hijau daripada bapanya. Sekarang, selagi Alisha belum boleh buat keputusan sendiri, saya tidak akan membawa dia ke depan lagi, biarlah dia yang menentukan apa minat dan kesukaannya, manakala saya akan menyokong saja, katanya lagi seperti yang dipetik dalam Harian Metro. Ujar primadona filem Melayu ini, dia tidak akan menyekat apa saja kerjaya diminati anak perempuan kesayangannya itu pada masa akan datang, meskipun Alisha bakal mengikut jejak langkahnya sebagai anak seni suatu hari nanti. Sebagai ibu moden yang berkerjaya, saya sejujurnya lebih selesa menyokong segala minat anak dan tidak meletakkan kerjaya tertentu untuk dipilihnya, bagi saya, dia berhak buat keputusan mengikut apa minat dan kesukaannya. Untuk Alisha, saya akan sokong semua yang dia minat dan tidak akan mengawalnya, begitu juga jika dia berminat menceburi kerjaya seni suatu hari nanti, saya tidak akan menghalang tetapi memantau saja, apapun setiap keputusan membabitkan Alisha sekarang, saya dan bapanya kena berbincang dan mendapat kata sepakat, sekiranya pihak sana okey dan beri lampu hijau, saya tiada masalah, katanya lagi. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.